Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Nama saya Lieutenant Dia Ahmad Ifan Afif B. Azman yang merupakan alumni UMT pada tahun 2016. Saya merupakan alumni daripada pengurusan maritim yang mana merupakan salah seorang daripada pelapis laut UMT Ambilan 7 yang sekarang saya berkhidmat di dalam pasukan khas laut dalam Royal Malaysian Navy as a Special Force. Saya pertama kali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak UMT dan juga Universiti Malaysia Terengganu sendiri yang mana memberi peluang kepada saya membuka peluang kerjaya kepada saya, membuka minda saya terutama sekali mengenai dunia maritim. Yang mana dari segi pembelajaran yang impact yang daripada apa yang saya belajar, dia membuka ruang kepada saya untuk mengenali dunia maritim dengan lebih luas. Jadi dengan cara ini saya rasa bila dah orang kata pandangan dah terbuka macam ni, it's a great chance to me to join Special Force like now. So saya rasa sangat bertuah terpilih dalam kalangan anggota pasukan khas. Yang mana saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada pihak TIDM, terutama kali kepada KD Parlimen Hitam yang membuka ruang, yang membuka peluang kepada anggota-anggota simpanan yang memberi apa peluang kepada kami untuk join Special Force Unit. So saya rasa sangat beruntung sekali kerana telah terpilih sebagai salah seorang daripada anggota Special Force ini sendiri. Semasa saya belajar di sini, saya telah masuk pelapis laut. Daripada situ dia memberi satu bidang, satu apa ni, bantu loncat tanah kepada saya untuk lebih dekat lagi kepada dunia maritim. Dia mana dalam pelapis ni dia mengajar saya apa itu dunia maritim, apa itu dunia keteteraan dan macam mana kita nak manage kita punya dari segi pembelajaran dan juga dari segi kurikulum kita. Pertama kali saya mengusulkan kepada orang luar sana, pilihlah UMT sebagai pilihan yang pertama kerana apa yang saya tengok sendiri, UMT ni dia banyak memberi ruang kepada kita untuk mengenali dunia yang lebih luas lagi. Dari segi apa ni, kos-kos yang ditawarkan memang terbaik lah. Saya memang kalau recommend, UMT is the best. Pelapis laut UMT sentiasa terbaik. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khalil Suhaimi bin Rusli. Saya bekas pelajar UMT jurusan Sarjana Muda Teknologi Maritim batch kedua dan grad pada tahun 2011. Sepanjang saya berada di UMT, banyak kos-kos dan juga aktiviti-aktiviti yang dapat memberikan saya keyakinan diri untuk berada di luar. Macam first kali tahun pertama kita diberi survival laut. Survival laut tu adalah salah satu bidang ataupun UMT khusus bagi kepada pelajar-pelajar selain daripada universiti-universiti lain. Ia adalah satu untuk membina keyakinan diri kita dan juga membina kumpulan bersama-sama kawan-kawan semua untuk belajar survival di dalam UMT ataupun di luar UMT. Jadi berdasarkan 4 tahun saya berada di sana, kos-kos yang diberi kepada saya amat berbaloi. Banyak kos yang dipelajari di UMT memberi impak kepada industri luar. Contohnya saya berada sekarang di MTU Services Malaysia, itu satu syarikat Jerman mengendalikan enjin dan juga kebanyakannya digunakan oleh kita punya Navy, Army dan juga Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Jadi di situ apabila saya berada di dalam industri enjin yang mana banyak jurusan yang kita belajar di UMT menjurus kepada pekerjaan sekarang. Contohnya Naval Arc yang saya ambil menjurus kepada senggaraan kapal semua sekali dan juga propulsion memberi macam kita punya first impression untuk kita punya pekerjaan itu. Jadi alhamdulillah selepas keluar daripada UMT banyak peluang-peluang pekerjaan
yang kita dapat ceburi. Ramai kawan-kawan saya terus dipinang ataupun terus dapat kerja kepada industri perkapalan. Kebanyakannya offshore dan juga industri perkapalan. Di sini saya menyeru adik-adik sekalian, pilihlah UMT. Sebab kebanyakan ataupun peluang kerja yang ditawarkan ataupun jurusan yang diberikan kepada pelajar semua akan menjurus kepada bidang yang akan dipilih selepas itu.